Fitia. Enjoy. Tiba. Buat video cover sebenarnya. Hari ni saya nak buat video unboxing. So, hari ni ada beberapa orang yang telah menghantarkan hadiah. Tak banyak tapi ada. So, thank you so much for those yang nak join event ke, nak buat giveaway kat saya ke, nak join giveaway saya ke. Korang jangan lupa untuk masuk Discord saya, okay? Link ada dekat bio. So, hari ni tanpa kita membuang masa lagi, kita akan buka kotak. Ada yang kecil, ada yang besar. Tengoklah apa yang diorang bagi dekat saya hari ni. Semoga yang diorang bagi kat saya hari ni yang baik-baik saja. InsyaAllah. So, jom kita buka kotak yang pertama. Okay? Jangan lupa like dulu korang and subscribe. Okay? So, let's go. So, kita ada hadiah yang pertama. Dia bungkuskan dalam plastik macam ni je. Daripada Seremban, ya. Alamat beliau yang menghantar daripada Seremban. Thank you. Tak tahu siapa tapi nama dia Soki. Siapa Soki ni? Kalau awak lah orang yang hantar barang ni, tolong komen dekat bawah, okey? Patutlah nama dia Soki bagi saya stokin. Lah. Oh, saya tak pernah dapat hadiah stokin. Terima kasih. Yeah. Ada gambar telur. Saya nak terus pakai satu, ya. Okey, bismillahirrahmanirrahim. Pakai stokin macam bismillah, ya, kawan-kawan. Jamin, ya, stokin warna kuning. Eh, tahu tak? Eh, korang tahu
tahu tak, saya ke suka warna kuning tapi saya tak pernah ada stoker warna kuning. So kalau korang yang bagi saya stoker tu, tak tahu siapa awak. Terima kasih ya bagi saya stoker. Masya Allah, tengok ni korang. Wah, dah dapat stoker. Ni betul dapat kad thank you dengan notebook kecil. Oh, ada lah, ada lah, ada. Okay, kita baca, kita baca. Okay, dia kata, "Hi Tia, thank you for everything. Oh, welcome." Okay, "Your stream truly make my day, especially during my darkest time. Oh, I always come back to your videos when I'm feeling down." Dia kata, "And it really helped by putting a smile on my face no matter what comes in your way." Slap out. Okay, "I hope that you never lose sight and continue to stream. Thank you for being the most beautiful part of my journey and I'm so grateful that I get to know you." Hey, kenapa tak bagi tahu siapa nama awak ni? Jangan boleh dapat surat cinta korang. Lepas tu dia bagi notebook, "See you. InsyaAllah kalau kita dapat berjumpa, jangan lupa tegur-tegur saya, okey? Jangan risau. Saya kadang-kadang muka kat public nampak macam garang-garang sikit, garang ke? Ha, tapi saya tak sombong. So kalau macam, Tia, yeah! Ha, saya akan marah balik. Okay, so thank you so much. Saya tak tahu nama awak apa, tapi thank you for the sock. Sekejap, dia ada banyak korang. Yang saya pakai ni warna kuning ni. Yang ada banyak lagi tau. Dia ada yang ni. Comel kan? Ya Allah, bagi stoker. Saya tak pernah terfikir nak bagi hadiah stoker ke orang. So, it's very unique and comel. Thank you. Awak memberi idea dekat saya. Nanti kalau kawan-kawan saya punya birthday, saya bagi dia stoker. Ada yang kuning pisang! Korang comel! Yaa, cincin. Wah, banyak lagi lah. Memang patah tembikai dah macam lagi. So, thank you so much for this gift. Saya akan pakai. Memang akan pakai sebab saya seorang yang suka pakai kasut. So, stoking adalah a big part yang sangatlah important, orang kata. Yeah, slay. Okay. Alright guys, tudung saya ni daripada tadi lah macam ni. Okay guys, so sekarang ni kita akan buka hadiah yang kedua. Let's go. Tadi tu antara hadiah yang paling kecil, bekas dia. So ni dia besar juga ya tengok tu. Muka saya dengan hadiah ni agak besar dia di situ. So kita koyak aje. Okay. Wah. Dia balut dengan apa orang kata, bubble, bubble wrap. Sheesh. Tak tahu apa, dalam tu pun macam ada pembalut lagi. So kita buka jap. Okay, ini saya perlukan gunting, saya perlukan gunting ya. Punyalah beria ya, dia balut sangatlah mantap dan baguslah korang ni. Okay, so kita dah cabut kotak guys. Saya akan ni pembalut punya ada kotak. So kita boleh just buka macam tu je. So bawah kotak dia katai ah, katai ah, perlu kotak kat DIY apa ni? Taklah, DIY pun okey je. Yang penting kotak kan. Lantaklah beli kat mana. Okey, so kotak DIY. Adakah barang DIY dalam ni? Kita tengok sikit. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Okey. Saya nervous sebenarnya buka hadiah ni. Okey, saya ada surat ya dengan bulu-bulu. Aduh, banyak bulu ya. Okay, dia kata hadiah biasa je. Kalau sudi gunalah ya. Ha, love you, love you tu. Okay, saya so, dapat surat cinta yang kedua. Ini. Wah, saya bau wangi lah. Saya bau macam aroma sembuh perfume. Ke memang bau produk ni macam ni? Tak tahulah. So, kita tak terpilih bulu tu. Okay. Habis rumah aku bersepah dengan bulu-bulu. Kita raba-raba sikit. Kita raba-raba dulu. Dia macam kain. Nak kata tudung, takkanlah tudung kain kasar. Macam ni tau tak ada material apa? Material Benny. Benny. Yang apa, snow cap. Yang snow cap punya material tu. Material girl. Okay, so kita keluarkan. Betul ke? Something else but okay. Comel warna brown. Kalau warna brown, tudung kena warna putih, kena cerah-cerah. Okay, tapi comel. Masya-Allah, tahu-tahu. Aduh, dah banyak. Tahu-tahu je saya sekorang ni saya suka pakai benda ni. Oh, comel. Macam nak pergi tanam sayur. Selebel. Okay, thank you dah korang. Ya Allah. Dapat stoker, dapat ni. Thank you comelnya. Yeah, terima kasih korang.
Okay, so jom kita teruskan dengan unboxing barang yang ketiga. Alright, so macam saya kata tadi, barang yang first je macam barang paling kecil. So, ni barang nombor tiga. Kita buka lah. Ni macam panjang sikit lah. Tak tahulah dapat apa ni ya. Wah. Apalah yang dibalut ni. Sekejap, sekejap. Kita tengok dulu daripada siapa. Nama dia Nur Adila. Nur Adila daripada Kuala Kangsar, Perak. Slay, girl. Perak people in the house. Atakoma, eh. Okay, guys. Dia punya packaging besar tapi produk dia kecil comel je. Allah. Masih kotak daripada DIY, guys. Geng-geng DIY ni. Okay. Comel je package sebab dia siap balut dengan ribbon. Tengok tu. The effort. Chef kiss. Okay, kita siap buka-buka. Tent. Lagu kahwin tiba. Sheesh, Libra. Sheesh. Minas. Dapat lipstick ke ni? Apa ni? You do lipstick do. Minas Cosmetic. Lip matte. So, saya dapat tudung. Tudung dengan lipstick daripada Minas ya. Saya pernah dengar produk Minas ni. So, thank you so much. Ada surat cinta. Kita baca surat cinta dulu. Baru kita tengok produk tu. Okay? Hai Tia Manja Sayang. Thank you sebab always menemani and menceriakan hidup kami semua. Terus lakukan apa yang awak suka dan sukses selalu. Sorry kalau hadiah ni tak seberapa. And tak terpati cerita dasar awak. Love you. Hashtag ketua kelas. Korang rasa siapa ketua kelas? Saya tahu seorang je ketua kelas. Kakak. Apa nama dia? Kak Azila. Betul ke? Kak Zila kan? Betul ke? Saya ni lupa nama kan? Sorry lah. So kita nak tengok kita punya lip matte dulu. Barulah perempuan. Perempuan kena pakai makeup. Barulah berseri-seri. Cantik berseri menarik. Tertarik kau memang the bomb. Tudung saya ni tak behave. Saya minta maaf ya. Okay. So, the lip matte is very small. Very the travel friendly. Wah, dapat lip matte lah. Ada orang bagi saya makeup lah. Walaupun dia comel tapi saya sangat appreciate. Thank you. Hadiah kedua saya ni tudung lah kan. Kalau dah dibalut macam ni mestilah tudung. Takkanlah cupcake pula. So tengah-tengah dia macam ada pin. Betul lah pin. Kita macam mana nak buka ni? Macam mana nak buka? Takutlah. Kita cubalah kan. Dia macam ada. No kau. Jarum peniti pun ada. Risaulah. Kita buka. Okay, kita buka macam ni. Wah. Dapat tudung lah. Terima kasih. Wah. Boleh pakai masa raya ni. Comelnya tudung ni. Thank you kakak. I love you. Kita lipat balik. Okay, terima kasih kakak ketua kelas. Okay, saja kita buka hadiah yang nombor 4. Let's go. Alamak, bateri nak habis. Kejap, bateri nak habis. Dah ambil. Saya dah laju dah. Saya pergi charge kamera saya. So, kita dah buka 3 hadiah. Kita dapat stokin. Kita dapat topi. And then kita dapat tudung. So, kita nak proceed untuk hadiah yang keempat. Empat, salah. Hadiah yang keempat besar juga ya. Nak pergi mana besar-besar ni? Masya Allah. And dia agak berat juga. Berat ya berat. Berat. Dia berat baby. Ha, harap tak ada baby dan risau aku. Okay. Wow lah weh. Banyak cantik oh. Saya notice perkara pertama dalam kotak yang bapak besar ni adalah hoodie. Tolonglah cakap ini hoodie. So, dia ada dua bahagian. Dia dah letak border kat situ. Border? Oh, surat bukan border. Suka hati aku cakap border. Ui, lawa asyik. Nice. Dia kata, Assalamualaikum adik Omer. Dia panggil saya adik. Maksudnya, ni mesti kakak. Ni mesti tua daripada saya. Slay. Ingat tak kakak siapa ni? Hin. Bukan kakak Linda. Kalau bukan kakak Linda, siapa?
Kakak Lina. Oh, Kakak Lina. Ini yang dia bagi star banyak-banyak pasal salah sebut nama. Walaupun jarang muncul di ruang komen, tapi sedar tak sedar dah lama follow adik. Dari zaman Omegle. Omegle lagi. Di sini kakak ada sedikit hadiah buat adik. Ya. Sorry lah saya baca surat macam ni. Ya. Harap Tia suka dan bermanfaat. InsyaAllah. Terima kasih sebab sentiasa menghiburkan dan menghiburkan hidup kakak. Asli, girl. Harap adik Tia... Harap adik Tia... Huh? Apa ni? Ada ayat saya tak faham. Harap adik Tia... Oh, saya nampak muka aku dah struggle nak membaca. Bersemangat. Ah, tak tahu apa ayat tu. Korang isilah ruangan kosong kat situ. Harap adik Tia tu bersemangat. Ah, tak tahu apa dia. Sebab susah nak baca, ya. Terus, saya rasa terus ni. Terus bersemangat. Berjaya dalam hidup dan dipermudahkan segala urusan dunia dan akhirat. Amin. Itu sahaja daripada kakak. Love you. Love you too. Lot of love. Kakak Lina. Oh, yang bagi tudung dengan lip mate tadi nama dia Kak Linda. Tengok, aku lupa nama. Saya dah kata dah saya ada masalah tak ingat nama orang. Thank you so much Kakak Lina and Kakak Linda yang bagi tudung tadi. So, Kakak Lina ada bagi big box, ya. Yeah? Sangatlah slay. So, sekarang kita akan keluarkan benda yang saya excited nak tengok sebab saya macam notice harap-harap ini hoodie lah. Tolong cakap hoodie. Tolong cakap hoodie warna hijau, guys. Okay, kita letak kat bawah dulu hadiah lain. Hoodie dah, hoodie dah, hoodie! Saya nampak hoodie! Yeay, ada hoodie! Oh, restart, refresh, restart, refresh! Leh, warna hijau. Nasib baik tak ada hoodie colour ni lagi. Thank you dah bagi hoodie yang saya tak ada colour lagi. Eh, korang nak tahu tak? Saya belum ada dalam banyak-banyak hoodie yang saya ada. Saya belum ada hoodie warna kuning lagi. Walaupun saya suka warna kuning. Sebab warna kuning sangatlah susah nak jumpa. Lagi-lagi kat dalam H&M. Kakak ni, tahu-tahu je saya suka pakai hoodie. Ada pocket, guys. Macam sekarang saya pakai hoodie kan? Ha, ni pun hoodie juga. Thank you. Pip, dia bukan setakat bagi hoodie je tau, guys. Dia ada banyak lagi dalam kotak ni. Jangan cakap ni hoodie lagi. Jangan cakap ni hoodie lagi. Weh, betul lah. Betul lah hoodie. Weh, betul lah hoodie. Weh, betul. Weh, betul hoodie. Betul, betul. Betul. Betul hoodie. Smiley. Weh, ni slay doh. Sumpah slay. Weh. And it's oversized. Saya rasa ni XL or L. Saya tak tahu lah. Weh, slay. Kak Lina. Padu bang. Baru lah, baru, baru guys. Ada ni lagi. H&M, Smiley X H&M. Tahu-tahu saja saya suka pakai hoodie H&M. Oh, thank you for the hoodie. Love you. Dapat dua hoodie guys. Dua. Handbag ke? Selalu kalau macam ni handbag. Guys! Sumpahlah. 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 Kak Lina sangatlah slay sebab dia tahu saya suka pakai hoodie brand apa dan handbag yang saya suka pakai. The one and only bag guest. Oh my god. Girl. Guys. Hoodie tu pun dia, kalau daripada kalau hoodie H&M selalunya dia harga atas RM90 tau. Tak ada hoodie H&M yang bawah RM90. Satu hoodie saya rasa mungkin RM129. Dua hoodie dah RM200 lebih dah. Ha, nak dekat RM300 dah tu. Bag lagi. Bag ni tak tahu berapa. Saya rasa mungkin RM300, RM400, RM500. I don't know. Saya pun dah lama tak shopping bag. Ya Allah. Ni... Ya Allah. Okay, so saya dah betulkan tudung. Saya masih rasa excited ya sebab dapat bag guest. Ya Allah. Okay, so jom kita buka hadiah yang terakhir. Hadiah ni kotak paling besar ya. Saya rasa kalau dalam ni boleh letak TV. Korang tengok ni. Astaga. Apa benda ni korang? Okay guys. Bismillahirrahmanirrahim.
lagi. Ah! Korang! Ah! Aja! Oh my god! Oh my god! It's a Pikachu! Pikachu guys! Pikachu! Kata, Assalamualaikum Tia. Hai, terutama sekali saya ingin memohon maaf jika ada salah sikap dan ingin mengucapkan terima kasih kerana telah menceriakan malam-malam kami. Saya harap hadiah ini boleh menjadi satu kenangan cukup bermakna bagi Tia walaupun kita tidak pernah kenal antara satu sama lain. Saya nak Tia tahu saya sentiasa ada sebagai bestie, fans walaupun saya jarang komen dalam live Tia. Thank you Tia. Tia lah satu-satunya favourite streamer saya. From your supporter. From my supporter, Nedi aka Nadira. Yeah! Nadira! Oh, dia bagi lagi lah. Korang! Kalau korang nak tahu, Nadira ni dulu dia pernah bagi saya satu. Memang hadiah dia lah yang paling besar. Every, macam orang kata selain daripada hadiah birthday ke apa kan, memang dia selalu bagi kotak paling besar. Lepas tu ada macam-macam. So ni kali dia bagi Pikachu. Sebelum dia bagi saya tudung, dia bagi saya jam. Tak salah saya, dia lah bagi saya jam Casio. Macam tu lah. Lepas tu dia ada bagi hoodie, and dia bagi tudung, makanan. Ya Allah, terima kasih ya kerana bagi Pikachu. So itu saja hadiah daripada korang yang korang hantar kat saya. Tak banyak tapi ada. Thank you yang sudi hantar hadiah untuk buat video unboxing kali ni. Kalau korang suka video macam ni, korang komen je. And saya cakap juga thank you yang support saya, yang tengok saya kat YouTube, kat Facebook, kat Instagram dan sebagainya. And sudi hantar hadiah. Tak sangka saya akan dapat beg mahal. Masya Allah, terima kasih. Hadiah kali ni memang sangat comel. Sangat-sangat comel, okay? So kalau korang nak hantar hadiah kat saya ke apa ke, korang boleh komen lah kalau korang nak saya buat video unboxing hadiah daripada korang, okay? So, saya rasa itu sahaja untuk video kali ni. Jangan lupa tekan button like, subscribe and komen dekat bawah korang nak saya buat video apa pula untuk next video. Alright? And kalau korang macam notice something, kita ada setup baru ya. So kalau korang nak saya buat video room tour ke apa ke kan, korang komen lah. Tapi satu syarat, kalau saya nak kena buat video room tour, nak tengok setup PC saya, korang kena subscribe and kita cukupkan 20k. Ha, kalau cukup 20k, insyaAllah lah kita akan buat video room tour. Okay, so itu sahaja daripada saya. Thank you guys. Thank you so much for watching. Assalamualaikum. Bye-bye.